Tadi Hakim Mahkamah Persekutuan Yang Arif Datuk Colin Lawrence Sequeira telah selesai membaca penghakiman beliau dalam kes Datuk Seri Najib Tun Razak bersabit empat tuduhan salah guna kuasa dan 21 tuduhan pengubahan wang haram berjumlah 2.3 bilion ringgit. Bagi mereka yang kurang arif mengenai kes ini, ia bersabit sejumlah wang yang masuk ke akaun peribadi Datuk Seri Najib yang pada awalnya dikatakan satu derma keluarga diraja Saudi kepada beliau tetapi akhirnya dibuktikan wang itu adalah dana 1MDB. Hakim yang arif Datuk Colin memutuskan bahawa pihak pendakwa telah berjaya membuktikan kes dan mendapati Datuk Seri Najib bersalah dalam kesemua tuduhan itu. Setakat ini mahkamah masih belum menjatuhkan hukuman terhadap Datuk Seri Najib dan telefon saya berbunyi setiap beberapa minit sekarang kerana pihak media mahu mendapatkan komen dan reaksi awal saya. Sebab itu saya fikir lebih baik kalau saya sampaikan reaksi itu di sini. Kes 1MDB sebenarnya berlarutan 15 tahun. Dari awal tahun 2010 apabila keraguan mengenai pelaburan 1MDB di dalam Petro Saudi mula-mula ditimbulkan hinggalah ke hari ini ia melibatkan banyak pihak dan satu penceritaan yang panjang selama 15 tahun. Sudah tentu setiap dari kita ada pandangan masing-masing. Mereka yang mengikuti bukti-bukti yang telah ditunjukkan kepada umum baik semasa isu ini dibawa di luar mahkamah sehinggalah apabila bukti-bukti dikemukakan di mahkamah sudah tentu bersetuju dengan keputusan hakim pada hari ini. Mereka yang tidak bersetuju pula atas sebab-sebab mereka tersendiri sudah tentu akan terus tidak bersetuju. Itu hak kita masing-masing sebagai seorang rakyat. Yang penting kes 1 MDB ini telah melalui proses yang penuh dari mahkamah rakyat sebelum Datuk Seri Najib didakwa hinggalah ke mahkamah undang-undang. Perbicaraan ini juga mengambil masa yang panjang bermula dari tahun 2019 lagi. Selepas ini akan ada pula proses rayuan ke Mahkamah Rayuan hinggalah ke Mahkamah Persekutuan. Proses mahkamah yang seterusnya ini akan mengambil masa beberapa tahun lagi. Sudah tentu pandangan kita itu adalah hak kita masing-masing. Tetapi pandangan kita juga wajar disandarkan kepada tanggungjawab yang kita ada juga. Tanggungjawab sebagai seorang rakyat dalam menilai perkembangan kes ini sama ada bersetuju atau tidak perlulah berada di dalam garis undang-undang. Jadi sebaiknya kita teliti hujah penuh penghakiman yang arif Datuk Colin apabila ia dikeluarkan nanti. Elakkan apa-apa tuduhan yang tidak berasaskan atau tidak merujuk kepada hujah penghakiman itu kerana ia boleh melanggar undang-undang dan boleh menghina mahkamah. Kemudian tanggungjawab sebagai seorang insan. Dalam kita menilai kes ini, wajarlah kita menghadam keseluruhan maklumat. Gunakan akal kita, kewarasan kita dan juga hati nurani kita. Setelah melalui proses ini, sebagai seorang manusia yang telah menggunakan hak kita secara bertanggungjawab maka damailah kita dengan apa-apa kesimpulan yang kita buat secara peribadi. Hak untuk terus membela Datuk Seri Najib oleh mana-mana pihak asalkan berlandaskan undang-undang itu hak mereka. Hak pihak lain pula untuk bersetuju dengan keputusan dan perkembangan kes takat ini kita juga wajar hormati kerana itu hak mereka. Tidak ada sesiapa yang boleh cuba memaksa pihak yang lain untuk mengikuti pandangan mereka. Kerana kes 1MDB ini tidak boleh dipadamkan sampai bila-bila dan apapun pengakhirannya kelak tidak akan mendamaikan pihak-pihak yang bertembung dan bertentangan. Kes 1MDB memang satu kes yang divisif, kes yang memecah belahkan rakyat Malaysia, kes yang mengejutkan, kes yang penuh emosi. Jadi terpulanglah kepada setiap dari kita untuk mencari ketenangan agar akhirnya generasi akan datang boleh mendapat iktibar dari episod 1MDB yang panjang ini. Saya pasti setiap dari kita yang mengikuti kes ini ingat di mana, pukul berapa, kita tengah buat apa. Setiap kali ada perkembangan besar kes 1MDB sejak 2010. Saya ingat masa dan ketikanya saya dijatuhkan hukuman penjara 18 bulan bersabit kes 1MDB seawal November 2016. Saya ingat apabila rayuan saya ditolak dalam kes itu, Ogos 2017 dan terpaksa menerima hakikat kemungkinan besar saya akan ke penjara. Saya ingat perbincangan dengan isteri saya supaya beliau berhenti kerja serta-merta agar masa berbaki beberapa bulan yang ada Isteri dan anak saya ikut saya berkempen ke seluruh negara. Karena itu mungkin bulan-bulan terakhir yang saya ada bersama mereka sebelum ke penjara. Saya ingat apabila papan tanda elektronik di London memaparkan berita saya dijatuhkan hukuman penjara kerana mendedahkan laporan audit 1MDB. Di antara tahun 2013 hingga 2020 saya menulis 123 artikel dan pendedahan mengenai 1MDB. Semuanya masih ada di blog saya dan boleh dibaca di rafiziramli.com slash kategori slash 1MDB. Jadi saya faham yang semua pihak ada emosi masing-masing. Damailah kita dengan emosi itu. Yang penting, jangan sesekali kita benarkan perkara yang sama berulang di masa hadapan dan jika kita perlu terus menegur walau rimas macam mana pun kita wajib terus bersuara kerana cukuplah ada hanya satu 1MDB dalam sejarah kita kalau kita berterusan dalam uh, pertumbuhan 4.5 uh, to 5% uh, GDP growth kan um kita tak adalah teruk tapi itu tidak akan memberi kita uh, tujahan you know the thrust for us to reclaim our position di rantau ini sebagai enjin ekonomi yang dynamic. Hmm. Kerana Vietnam is growing much faster dan dia the population yang lagi besar. Philippines is growing much faster. Hmm. Singapore yang dah jadi developed country itu, you know, surprisingly I think last year Singapore was 3%. Hmm. which selalunya developed country selalunya 2% lah. Hmm. Ah. eh? So so 3% for Singapore nampak selekeh lah banding kita. Hmm. But 3% in the context of a developed service based economy is actually extremely impressive. Hmm. Jadi kalau kita berterusan 4.5 ke 5 within that region tu, kita tak adalah jadi miskin. Hmm. Tapi cita-cita kebanggaan rakyat Malaysia yang kita kalau dekat Asia Tenggara ni kita paling busuk. Nombor dua lepas Singapura lah. Well, we will not be able to claim that for much much longer in the future lah. Because hmm. we will be overtaken. We have been overtaken. By in terms of size of economy. Eh. Hmm. Kita telah berada di tempat nombor berapa sekarang? Nombor enam, nombor tujuh. Oh. Uh, Indonesia, um, I think Singapore, Thailand, Philippines, Thai uh, sorry. Indonesia, uh, Singapore, Vietnam, Thailand, Philippines, Malaysia. Hmm. So kita ni hanya jaguh bila dibandingkan dengan Cambodia, Laos dengan Myanmar tu. Brunei tolak tepi lah kan. Sekarang lebih bangga lah sebab ada Timor-Leste. Timor <laughs> kan. So kalau kita berkembang at 4.5, lower than that is even worse kan. Uh -huh. 4.5 to 5, kita boleh berterusan business as usual tapi kita akan berterusan seperti ini dan cita-cita kita nak hidup seperti negara-negara dalam Netflix tu tak jadilah. Jadi, so oh. for us to have that trust, to begin reclaiming our economic potential, rule of thumb is that we have to grow above 5% every year. Hmm. Ha, jadi yang itu yang saya, konteksnya, bila kita kata ekonomi baik, no one is disputing it. Hmm. Ha, tetapi what exactly is our ambition? Ha, itulah yang perbezaan pandangan Uh, orang macam saya selalunya orang kata mamak ni mamak kepo mamak panik oh, kan dah cukup baik 4.8% itu pun kau tak perhati <laughs> no because we have a bigger mandate we are supposed to resolve issue hutang hmm. we are supposed to resolve issue social security Safety net in the future. We are supposed to close uh, disparity kan. with 4.8. Biarlah um, kita akan mengambil masa yang lebih panjang lah. Yep. So likewise sama macam inflasi 1.8%. Mm -hmm. To be frank and to be fair for our economy and 1.8% ni is considered really good mm. because inflation you have to read together dengan growth. Hmm. Sebab normally bila you grow, harga akan naik. Dia ha, they, they, feed into one another lah kan. So normally what you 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 fear all the time is that what they call runaway inflation because apa nama ni inflation feeds growth growth feeds inflation so kalau uh, pertumbuhan ekonomi tu tinggi inflasi pun tinggi harga tetap naik hmm. gini gini kan so kita mengalami pertumbuhan yang baik maksudnya above 4% consistently Uh, tapi masih berjaya mengekalkan 1.8% itu bagus. Bad darisepatlah. Mm. Ya. Yeah. Um rakyat ni dia tak kira inflasi gini gini, gini, gini apa ni. Dia kira dulu RM50 boleh beli sebakul. Mm. Sekarang RM50 boleh beli separuh bakul. Mm. Ha, jadi kalau dia nak sebakul, dia kena ada RM100 sekarang. Mm. Dan itu dah mula masuk ke dalam topik Gaji juga. Yeah. So it has to come with uh, gaji. kan? Dan gaji inilah yang akan kembali kepada soal struktur ekonomi lah. Uh, of course kalau PSM semua dia akan menjerit lah. Oh kita naikkan gaji minima menjadi RM5,000. <laughs> That doesn't work. Kerana ekonomi kita buat masa sekarang... Sementara kita boleh uh, perbaiki daripada gaji minima, we put in progressive wage, those are slow process yang tidak boleh menyelesaikan keseluruhan masalah gaji. Hmm. Masalah yang lebih besar mengenai masalah gaji ialah dari segi kompleksiti struktur ekonomi kita. Bila kita, barang-barang yang kita sediakan, perkhidmatan, ekspor kita Semua ni adalah di bahagian nilai yang bawah hmm. Jadi kalau kita contohnya buat yang ini kan Untung untuk buat mak ni RM1 je untuk kita ekspor katakanlah kita ekspor kan yep. so syarikat dengan satu ringgit tu dia tak boleh nak cu, bayar terlalu tinggi because hmm. otherwise it's no longer economical hmm. so what you want to do is that perhaps stop doing this kita buat mall untuk buat mark ni hmm. because mall itu satu mall machine mall tu mungkin boleh dapat seribu ringgit then hmm. then untung tu lebih you boleh bayar so it's a question of complexity of the economy yang itu yang kita kata struktur ekonomi tu kena dengan cepat berubah ubah kepada industri-industri yang uh, menawarkan nilai yang lebih tinggi dan prestasi kerajaan sepatutnya dinilai bukan semata-mata KDNK naik gini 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 itu yang saya kadang-kadang tak perhati dulu mm. uh, I'm, I'm okay we are doing better betul you know don't be too hard on ourselves mm -mm. but don't rest on your laurel and just because of this kita sweep everything under the carpet ada banyak isu rasuah yang kita kena selesaikan isu competition in our economy isu access in our economy because only then when our economy thrives dengan creativity innovation baru kita boleh go up and more companies doing at higher level more jobs created that can offer better salary barulah inflasi itu, dia tak uh, dia macro number itu dia tak menimbulkan uh, kesangsian orang biasa